Si kuboid, si kubus, si silinder, si sfera dan si kon bersahabat baik. Setiap petang, mereka akan bertemu di taman permainan. Pada suatu hari, seperti biasa, si kuboid datang ke taman dan mencari kawan-kawan. Tetapi, tiada seorang pun kelihatan. Ketika terpinga-pinga memikirkan mereka, si sfera datang bergolek. Hai si kuboid. Sfera, pantas kamu datang? Yelah, kan permukaan saya melengkung. Engkau ada 8 bucu dan 6 permukaan rata. Tak bolehlah bergolek seperti saya. Hehehe. Tiba-tiba, datang pula si kubus. Hai Sfera. Aku pun ada 8 bucu dan 6 permukaan rata. Aku juga ada 12 sisi seperti kuboid. Kami tak boleh bergolek. Tetapi kami kelihatan seperti kotak yang segak. Kan kuboid? Yelah, kita juga ada tapak. Sfera baca bola, tiada bucu dan permukaan rata. Aku bukan bersendirian. Mana si silinder? Dia pun seperti aku juga. Kami ada permukaan melengkung. Betul. Kita tidak nampak serupa. Tetapi saya boleh berguling kerana badanku panjang dan ada permukaan melengkung. Saya ada 3 permukaan dan 2 sisi. Kita 5 kawan baik. Mana pula si Kon ni? Tak nampak pun dia. Oh ya, Kon juga ada permukaan melengkung. Hai kawan-kawan, aku di sini. Tengoklah aku. Aku ada 1 sisi, 1 bucu, tetapi ada 2 permukaan. Ada benda yang berbentuk kon seperti ais krim, topi dan kon keselamatan. Cuba kamu lihat di sekitar taman. Ada banyak kon. Engkau pun sama juga. Kotak, almari, pemadam murid sekolah pun berbentuk kuboid juga. Benda berbentuk aku pun ada banyak lah kubus. Ya, bola, bumi, bulan, matahari, pengasah pensil. Cukup. Kubus, selain daripada kotak, ada apa lagi ya? Sama seperti kamu. Ada kek, dadu, komputer, kerusi dan banyak lagi. Silinder, kamu pun apa kurangnya? Botol air, tabung, pen, pensel, batang lilin, bekas bulu tangkis pun berbentuk silinder, kan? Betul. Okey kawan-kawan, mari kita balik. Dah lambat ni. Jumpa esok. Bye-bye. Si kuboid, si kubus, si silinder, si sfera dan si kon bersahabat baik. Setiap petang, mereka akan bertemu di taman permainan. Pada suatu hari, seperti biasa, si kuboid datang ke taman dan mencari kawan-kawan. Tetapi, tiada seorang pun kelihatan. Ketika terpinga-pinga memikirkan mereka, si sfera datang bergolek. Hai si kuboid.
Sfera, pantas kamu datang? Yelah, kan permukaan saya melengkung. Engkau ada 8 bucu dan 6 permukaan rata. Tak bolehlah bergolek seperti saya. Hehehe. Tiba-tiba datang pula si kubus. Hai Sfera. Aku pun ada 8 bucu dan 6 permukaan rata. Aku juga ada 12 sisi seperti kuboid. Kami tak boleh bergolek. Tetapi kami kelihatan seperti kotak yang segak. Kan kuboid? Yelah, kita juga ada tapak. Sfera baca bola, tiada bucu dan permukaan rata. Aku bukan bersendirian. Mana si Silinder? Dia pun seperti aku juga. Kami ada permukaan melengkung. Betul, kita tidak nampak serupa. Tetapi, saya boleh berguling kerana badanku panjang dan ada permukaan melengkung. Saya ada 3 permukaan dan 2 sisi. Kita 5 kawan baik. Mana pula si Kon ni? Tak nampak pun dia. Oh ya, Kon juga ada permukaan melengkung. Hai kawan-kawan, aku di sini. Tengoklah aku. Aku ada 1 sisi, 1 wujud, tetapi ada 2 permukaan. Ada benda yang berbentuk kon seperti ais krim, topi dan kon keselamatan. Cuba kamu lihat di sekitar taman. Ada banyak kon. Engkau pun sama juga. Kotak, almari, pemadam murid sekolah pun berbentuk kuboid juga. Benda berbentuk aku pun ada banyak lah, kubus. Ya, bola, bumi, bulan, matahari, pengasah pensil. Cukup. Kubus, selain daripada kotak, ada apa lagi ya? Sama seperti kamu. Ada kek, dadu, komputer, kerusi dan banyak lagi. Silinder, kamu pun apa kurangnya? Botol air, tabung, pen, pensel, batang lilin, bekas bulu tangkis pun berbentuk silinder, kan? Betul. Okey kawan-kawan, mari kita balik. Dah lambat ni. Jumpa esok. Bye-bye.